betul, kita bersama Sabawi Rashid. Yeah. Saya nama Sabawi. Sama muka kan? Kakak Remixer. Hiha. Bertemu lagi kita dalam show mana-mana mai tahu-tahu sampai kat mana ni? Guys. Ni bukan show korang, ini vlog harimau datang. Sorry. Bukan. Okey guys, sekarang ni kita orang kat Bukit Jalil. So, resign dari tu. Belum, tak jadi. Cancel. Cancel kontrak. Sorry ya. Okey guys, sekarang Isyam dekat. So kita kat vlog harimau datang. Hari ni hari second day untuk Malaysia lawan Turkmenistan. Kau tengok guys, link kanan ni ramai gila. Oh, Malaysia Bahrain guys. Malaysia Bahrain. Cameraman pan balik Malaysia Bahrain. Sorry guys. So sekarang Turkmenistan lawan Bangladesh kan. So kita cari dulu friend-friend Bangladesh ke Turkmenistan boleh? Betul. Tu aku nampak macam Bangladesh tu. Mana dia? Mana? Ah, tu. Ah, dia. Ini. Kita dapat. Fan Bangladesh pakai baju Malaysia guys. Fan Bangladesh pakai baju Malaysia ni. Main mana mari bang? Sikit bang. Saya Kelang datang. Kelang. Abang. Saya pun sini mari. Kenapa pakai baju Malaysia? Saya suka Malaysia. Suka Malaysia. Saya mau request satu lagu nyanyi Malaysia punya player. Saya suka number one, suka boleh. Siap, saya siapa? Suka player Malaysia. Sama. Saya suka. Saya suka player Malaysia. Intan Sera. Bukan. Itu perempuan. Saya buat lagu Intan Sera. Nyanyi untuk Intan Sera. Seraman malam sayang. Seraman malam kasih. Boleh. Tukar baju. Okay, sorry guys. Intan Zera, sorry. Intan Zera, sorry. So, itu penyokong Bangladesh saja menyaman nak dapat IC tu guys. So, sekarang ni kita tengah cari fans-fans Turkmen dengan Bangla sebab game petang. Turkmen lawan Bangla. Walaupun game Malaysia malam kita tengok, dah penuh, ramai gila orang ni. Sekarang baru pukul 3 lah. Dijangka RM70,000 hari ni. RM70,000? Malaysia, Bangladesh, bersaudara. Payment sampai situ je, jangan masuk lagi. Okay, let's go. Sekarang ni Isyam bersama dengan penyokong Turkmenistan. Hello guys, how are you? I'm good. Apa khabar abang? Apa khabar? Saya Aslan. Saya Bairam. Okay, I want to ask your prediction. First match, you lost against Malaysia. Yeah. So today match, how your prediction against Bangladesh? I guess 3-1 to Turkmenistan. 2-1 maybe. I know you are study in Malaysia, so how you feel in Malaysia, live in Malaysia? Yeah, it's very wonderful. I've been here for 6 years and I love it here. Malaysia boleh. Okay, what the words for Turkmenistan in Malaysia? Malaysia boleh in Turkmen? Unga, Turkmenistan, unga. Unga, Turkmenistan. We do one more, okay? Alright, ready. Okay, 1, 2, 3. Turkmenistan, unga. Yeah, thank you so much, guys. All the best. Thank you. Okay, kita bersama seorang lagi fan Bangladesh yang memang semangat. So, nama siapa? Muhammad Rokibul Islam. Oh, datang dari mana you? Puchong, okay. You hari tu first game ada datang ke hari ni baru first time datang? Hari tu pun saya datang. You memang selalu tengok bola sini? Ya. Apa team you tengok selalu? Selangor. Oh, fan Selangor. Oh, bermakna Selangor ada fan naturalisasi. Okay, hari ni lawan dengan Turkmenistan. You punya prediction berapa? Boleh menang ke tak boleh menang? Kita try kita punya best game lah. Tak tahu jadi menang kah, kalah kah, itu tak tahu lagi. So, tapi kita mau yang best game saja.
Tapi you rasa kalau menang berapa result dia? 1-0, 2-0? Ini saya tak boleh komen punya. Sebab nanti kalau sudah jadi kalah, orang yang komen yang bukan-bukan. Macam tu saya tak mau cek. Yang main, kita main stadium saja. Nanti sudah main, tengoklah berapa-berapa. Guys, kita jumpa lagi geng orang kampung. Min. Kampung. Ya, orang kampung. Mana-mana. Kita basah-basah. Okay. Tadi dia kata malu nak interview. Oh, yeah. Lain mana lagi pun nak sebali. Dia nak share. Okay, Penang daripada mana tu? Pala Bantah. Main naik apa tu? DTS. Straight all the way main sini. Oh, straight main berapa ni? Ampa dari sebelah Bantah. Saya dari Pematang Pu. Okay. Main malam ni nak support siapa tu? Kita Depola. Minat Depola. Saya cukup minat dah. Awak minat Depola. Kali Ali kata tatu penuh badan. Oh, betul. Ha, saya minat tatu dah. Oh, minat tatu. Tak bagi haram. Pak tak bagi, pak tak bagi. Asyik baik pak tak bagi ya. Minta maaf pak. Bah. Adik minta maaf lah, tatu tak boleh haram. Okey, Ali. Semua Depola. Depola. Okey, nak tahu prediction score boleh. 2-0 ah. 2-0. Semua 2-0. Ah. Ini. 3. 3. 3. Tempoi. Ya Malaysia kan. Memang Malaysia. Cak cemeh. 3-3 siapa skor? Siapa skor? Betul. Bukan. 3 siapa skor? Lulus. Siapa skor? Di Paulo 2. Siapa itu? Suara nangis ke apa tu? Memang tu. Di Paulo 2, siapa wei satu? Okey. Syafiq dengan Miki. Syafiq 2-0 ah. Ha. Syafiq dengan Miki ah. Nak siapa? Syafiq dengan Di Paulo. Siapa ini bola? Ham, mana baju? Kuning ke? Ya, hipster memang. Hipster. Ini kuning, ni hitam. Okey ah. Okey, hari ni yang paling semangat. Ya, itu saya tengok Darren Lock dia dalam buat push up elok kan. Darren Lock? Darren Lock ah. Tapi Darren Lock sebiji. Darren Lock sebiji betul Safawi eh. Safawi. Hitamnya Shippa Melvin punya makan. Apa? Apa hantar? Kami putih apa tak mana? Kami putih apa? Zek dia Johor lah. Dia Johor lah. Tak pinai dah. Ha Syamil? Syamil. Oh Syamil juga? Ni Syamil. Favorite Syamil. Syamil favorite. Nama Syamil. Oh, saya nama Sabawi. Sama muka kan? Kakak Mixer Hiha. Okay guys, hari ni kita jumpa kembar batin. Sama tak? Ha, ni sama tak tahulah. Kembar terpisah. Mak bapak tinggal mana dua ekor ni. Mak bapak aku jumpa kat tong sampah kot. Ni betul. Tak ada, ni yang betul. Ni yang tong sampah tu. Aku macam bangsat ni? Okay, adik datang dari mana? Dari Seremban. Kan aku dah cakap. Ini pun made in Seremban ni. Cuba cek betul-betul DNA ni. Seremban mana? Seremban kat Senawang. Sophia, awak ni semua dah ada. Cantik dah ada, apa dah ada. Nombor telefon saya je awak tak ada. Okey, kepada mak bapak Atin, mungkin boleh cek lah. Cari dia, cek DNA balik. Takut tertinggal anak ke kat hospital. Mak bapak ada kat belakang. Mak bapak, adik ni pun boleh cek DNA nanti eh. Senawang kat mana? Lagi Google. Senawang. Taman Tasik Jaya. Sebenarnya aku dah cakap guys. Aku dah cakap. Okay. Prediction untuk malam ni berapa? Okay, 2-1. 2-1. Siapa skor? Oh, bagi Chan. Memang Malaysia skor awak. Sub player. Kita bagi Safawi. Safawi lah. Dipola. Safawi satu. Dipola satu. Oh, tapi okay, Depola masuk 10 minit yang terakhir. Macam mana nak skor ni? Boleh juga lah, maknanya. Dia apa, save the best for the last. Ambil kau. Depola, akak ni pula mini love. Okay, peminat Safawi Safawi kebetulan. Serius bila nak jumpa Safawi, betul? Betul. No, ni cakap betul. Betul niat nak jumpa Safawi. Adik dah boleh, adik. Terima kasih.
Mbak. Ini bukan Safawi, ini Sawi. Alright, alright guys. Ini kita jumpa lagi satu grup foreigners yang pakai baju Malaysia, sokong Malaysia. Alright. Ini bukan. Ini muka macam Tibet tapi orang Malaysia. Okay. So, where are you come from? From the Netherlands. Netherlands? Yes. Wow, that's why. Van Persie. His face like Van Persie. Okay. Your name. Cheers. Vessel. Kiki. Teresa. Miran. Wow. How do you find Malaysia? Means the weather, sometimes hot, sometimes rains. Bad weather today. Not good. Are you happy with weather in Malaysia? Today we're not happy. So have you tried any Malaysian food before? Of course, nasi lemak. Nasi lemak, then? Satay, burger? Satay, burger. Burger, you know, but burger in Malaysian is like full of sauce. She eats a lot of burgers in Malaysia. Wow. What burger you ate so far? And it was because of him. Have you tried satay? Yes. Which food is your favorite? Nasi lemak. Nasi lemak. Simple but nice. So, what makes you come to support Malaysia today? Sorry? What makes you come to support Malaysia today? Yeah, good question. It's a very important match, right? That's why we are here, and we just want to support them. Have you seen our Ultras Malaya? The one who chant all the way, all the time in the game with the Tifo one. We're going to be with them. You are going to be with them? Wow, dia akan join Ultras Malaya. Jangan ngangal sangat. Jangan ngangal sangat. Okay. Thank you very much. Your prediction. Prediction. 3-1, I think. I think two goals from Dion. Dion Kools, the half Belgian Malaysian guy. Yeah. He'll score twice. Okay. And 2-1, I think. Oh, 2-1. Please, you? 6-0. 6-0? Really? 6 times Dion Kools. 6-0. Okay, yeah. Okay. 2-0. 2-0, you? 3-0. 3-0. You? 4-0. Wow! Thank you so much for supporting Malaysia. Thank you. Thank you. Okay guys, sekarang ni Isha bersama dengan penyokong Chinese yang nak sokong Malaysia. Siapa nama? Asal. Okay, you siapa nama? Ziyao. Memang datang nak support Malaysia? Ya. Daripada mana? Dari Putri Pucung. Sama. Okay, hari tu Malaysia menang 3-1. Kali ni prediction berapa? 10-0. Boleh. Lain macam 10-0. Boleh. You? Saya 3-0. 3-0. 1-2-3 Malaysia. Boleh. Isyam bersama dengan penyokong berbangsa India. Kita ada abang. Siapa nama abang? Encik. Encik, okey abang. Abang daripada mana abang? Dari Kelab. Okey abang memang menyokong Harimau Melaya ke bang untuk bola sepak Malaysia? Ya, betul. Okey bang, hari itu kita dah menang dan permulaan dengan cantik. Menang 3-1. Prediction abang malam ni berapa? Malam ni 2-0. 2-0. Siapa skor saya nak tahu? Safawi. Dari satu? Lagi kemungkinan 2 gol daripada dia. 2 gol daripada Safawi kan? Okey, untuk adik, adik minat siapa, dik? Malaysia. Sokong siapa player? I don't know. No. Okey, terima kasih bang. Aku pergi tadi. Weh, panas. Walaupun hujan, rasa macam nak hujan tapi haus kan? Haus tak? Haus weh, aku macam dah pegang dekat air. Tak ada air weh, nak pergi air ke? Tak ada. Wow! Mana dapat ni? Datang dari mana? Dari jauh. Orang mana? Dari sini. Ni writer baru Harimau Melaya, dia sponsor air untuk kita. Nampak tak? Bekerjasama kita orang semua. Sebab kita ambil dia. Sebab dia ada air. Nampak? Guys, datang stadium kena jaga kawasan persekitaran. Buang sampah kat tempat buangan sampah. Jangan buang merata-rata. Jaga. Ingat. Bagus bang. Okay guys, sekarang ni dah petang, ramai orang datang berduyun-duyun ke Stadium Bukit Jalil, nampak tak salah lagi. Siapa yang tak ada baju, siapa yang tak ada muffler ke apa ni, korang boleh dapatkan stiker muka, tampal kat muka. RM1, RM2, RM3, RM2. Berapa ringgit? RM1, RM2, RM2, RM3. Itu betul. Kita punya tip Ifan dengan Teha. Tengah nak pasang stiker kat muka, lepas ni aku terbatuk ikut turn lah. Sebab Teha dia memang nak lampas stiker yang ada Bangladesh punya. Tapi aku cakap jangan. Malaysia punya. Harimau Melaya. Harimau Melaya? Haa. Mana Harimau Melayanya? Ni, apa tu? Ni contoh dia. Kau tampal stiker. Ya, dia nak tampal. Tampal kat dahi bang. Cepat. Cepat. Okey bang. RM1, RM2, RM2, RM3. Murah je boleh dapatkan abang ni. Nama bang?
Azrul buat? Azrul dekat gate, apa dah tahu ni. Dekat dengan LRT. Turun LRT terus lekat stiker. Ha. Yang dia lari sikit jeng kau. Okey tak? Tak tahu saya okay, apa. Tengok. Yang ni bukan harimau Melayu, ni hari harimau kan. Kita ada satu group fans yang kita dari jauh nampak macam meriah kan. So kita tanya datang dari mana ni? Dari Penang, dari Penang bang. Semua dari Penang? Dari Penang semua. Straight dari Penang? Ah, dari Penang. Patut bau nasi kandak. Ni orang Penang. Ni orang Penang. Oita. Sempoi, sempoi, mempoi, kelempoi. Berdosa. Alright, so datang dari Penang takkan nak tengok Malaysia kalah kan? Tapi lawan kita malam ni Bahrain lah. Kita tahu lagi kuat. So prediction. Dalam 2-1 yang tu lah. 2-1. Okay, tanya sorang-sorang lah ya. 1-0. 2-0. 2-1. Ni. 2-1. Ni? 1-0. 1-0. 3-1. 2-1. 2-1. 2-1. Okay, so kalau masa tu, game hari tu Safawi 1 gol. Apa, Kelvin Ong 1 gol. Faisal Alim 1 gol. Hari ni kalau 2 gol tu siapa nak skor? Malam ni insyaAllah Safawi. Apa nak siapa skor? Safawi lah. Serius? Tak ada ni bang, tak ada ni bang. Tak ada ni bang. Saya nak siapa skor. Saya nak siapa skor. Cepat. Saya di bola. Skor lah. Jangan lupa skor. Nomi. Oh, aduh. Nama bang, nama ada sama. Good Helmi. Nama Helmi. Ini kalau ada tattoo sama. Oh, jadi okay. So thank you datang dari jauh dari Penang. So kita harap Malaysia menang, okay? Malaysia. Let's get kuat sikit ya. 1, 2, 3, Malaysia. Ya. Yeah. Siapa abang datang dari mana? Datang daripada Seremban. Seremban? Yeah. Orang kampung. Mata ni. Senawang. Saya kat Kolej Hai. Kolej Stif. Tahu tak mana? Dah lama tak balik kampung. Dia orang Seremban. Tak boleh pakai. Seremban hutan. Okay bang, prediction malam ni berapa? Rasa kita nak kemenangan lah. Kalau menang pun kita 2-1 okey. Kita bagi Bahrain sorak lah satu kali. Kan? Bagi Chan lah satu. Kita kali kedua sorak terus menang. Win. Champion. Guys, hari ini kita bertuah. Kita bersama Safawi Rashid. Safawi Rashid. Wey, kita lama jumpa. Saya minat sangat kat abang. Ini Ari Aiman. Cousin. Serius lah? Ya. Semua rai. Okay, datang dari mana bro? Dengan Nuang. Straight datang sini untuk tengok bola? Semua? Plan maghrib. Naik apa? Naik kereta. Gerak bila tadi buka apa? Malam. Malam semalam? Malam semalam. Satu malam sampai pagi. So datang Terengganu confirm nak support Mickey lah? Ya, support Terengganu, Mickey semua. So hari ni dia antara Mickey atau Ahgia? Masih belum confirm. Rasa-rasa siapa patut turun? Rasa Faizal Alim pun. Ahgia macam super sub okay. Okay, prediction game malam ni. Bahrain lagi kuat daripada Turkmen sebelum ni. So rasa-rasa macam mana game kita? Malaysia menang 2-1. 2-1? 2-0. Safawi sikit, Safawi sikit. 1-0 ya. Siapa kot? Safawi. Safawi yang skor. Ha? Safawi yang skor. Safawi skor. Memang Hari Aiman, Hari Aiman. Ni akak cantik ni. Berapa? 2-0. 2-0. Sebab saya minat Safawi. Okay bro, terang-terang eh. Pawi tiru rambut kau ke kau tiru rambut Pawi? Apa? Pawi tiru rambut kau ke kau tiru rambut Pawi? Aku tiru rambut Pawi. Aku rasa ada kena mengena eh, daripada tergadu kan. Takkan tak ada kena mengena. IC. Ha? Tak ada. Siapa Rashid kan? Ha? Siapa Wi? Hai. Hai, siapa Wi? Thank you bro, thank you. Okay, datang dari mana ni? Insya Alam. Ya, Insya Alam. Insya Alam. So hari ni nak tengok game Malaysia, prediction berapa agak-agak hari ni? Menang confirm. Menang eh? InsyaAllah. 2-0. 2-1. Okey, siapa agak-agak skor? Safawi Rashid dengan Faisal Ali mungkin. Favorite player siapa? Favorite player eh? Farizan Malias. Farizan Malias. Awak ada Ira-Iras Ika Fahana lah. Kamera sini. Awak ada Ira-Iras Ika Fahana lah. Awak tahu tak beza awak dengan Ika Fahana kenapa? Tak tahu. Ika Fahana Akhil Rashid punya tapi awak saya punya. Jom tengok bola sekali.
Okay bang, ada nak adu sikit ke? Kita up sikit. Pasal tandang ni, selagi game yang penuh je ni, game full house ni, besok amok lah tandang ke kau. 2-3 stesen. Oh, macam nak pilihan raya eh? Dia punya peratus. Full house, waktu tandang pun macam mau masuk butik ni lupa. Dah berapa lama peratus ni bang? Dah jam lah bang. Oh. Tempat satu sini kan sana peratus penuh lah bang. Tapi ini dah nak sampai ni, okey kot? Tak okey bang, dah ujung-ujung kan. So permintaan fan tambah tandas lah. Buat tandas bang. Penyokong semakin ramai, tandas pun kena banyak lah bang. Alright bro, thank you bro. Okay. Hari ni special sikit, kita tengok abang-abang ni tengah ikat bendera Palestin. Nah, jom kita pergi. Assalamualaikum bang, kami dah Harimau Melaya, nak interview sikit boleh bang? Boleh bang. Okay, mic pada mana bang, kenapa bawa bendera Palestin ni? Saudara kita bang. Saudara kita. Saudara kita di dunia akhirat. Kita ingatkan orang kat sana. Ingat. Sentiasa ingat. Okey, hari tu kita menang 3-1. So prediction hari ni berapa bang? 2-0. Siapa skor? Sabawi Faizal. Depaula. Aku rasa ramai orang sebut nama Depaula kalau kan. Daripada mana? Shah Alam. Shah Alam. Guys, untuk satu fakta, pemain Palestin baru masuk Negeri Sembilan. Ya. Yasir Pinto. Ya. Kibak. Malaysia. Yeah. 1, 2, 3, Malaysia. Okay guys, kita di waktu petang sekarang di perkarangan Bukit Jalil. Rasa semangat lagi membara bila aku dapat tengok abang-abang kita yang semangat untuk support Malaysia. Okay bang, nama siapa bang? Razi bang. Iwan. Aisyah. Okay, saya nak tanya pula, datang dari mana? Daripada Segambut KL. Segambut KL apa? Kuang. Ni suami isteri eh? Oh, nampak. Dia orang punya semangat. Memang setiap kali game akan datang tengok ke? Ha. Kalau game selalu tengok. Okay, kalau game Malaysia ni macam hari tu kita menang 2-0. Hari ni lawan Bahrain lebih kuat bang. Prediction abang macam mana? Kita menang bang. Confirm menang bang. Agak-agak. 2-1 bang, 2-1. 2-0. 2-0. Jangan kalah seri tak apa. Kalau seri berapa? 2 sama, menang 2-0 lah. Dua sama. Sama prediction dengan saya. Saya punya prediction, dua sama. Jangan marah kalau tak tepat eh. Saya Eko. Oh, berderau tu dengar. Dan juga sebab ada kawan-kawan yang sanggup tolong ni lah. Ya, sebab ada kawan-kawan lah. Kita orang dah lama dah memang pergi stadium. Memang bersekali lah. Inilah dia orang-orang dia. So, kok mana pun patah kaki pun kita datang kak. Tiket beli kak. So, dalam keadaan macam ni, abang tengok sebelum ni, abang datang tengok kemudahan dekat Bukit Jalil macam mana? Ni first time saya datang stadium menggunakan kursi roda. Setakat ni saya berpuas hati in terms of laluan masuk, tandas dan tempat OKU semua tu yang disediakan. Facility sangat bagus lah, sesuai. Tadi sebelum ni pun dia umumkan untuk macam OKU ada dapat masuk free. Macam abang dapat tak? Tak lah, pasal saya difahamkan untuk yang ada dekat saja. Saya bukan orang yang dekat. Saya beli tiket tapi cuma laluan saya masuk tu laluan OKU lah. Dan abang pun tak pernah kisah, tak pernah menyesal beli tiket ya? Dah, tak pernah. Untuk Eko kita datang. Combo. Okey, 1, 2, 3. Eko! Muhammad Adib. Umur berapa? 16. Memang selalu datang stadium untuk tengok bola ke? Ya. Siapa favourite dalam tim Malaysia ni? Faizal Halim. Faizal Halim? Wow, Miki. Hari tu bila Miki dapat skor tu seronok tak? Datang dari mana ni bang? Kuantan. Straight dari Kuantan? Memang semata-mata untuk tengok bola. Okey, so sebab dari Kuantan kita tanya nama. Zaharizal dari Kuantan ya. Okey, adik memang suka sangat bola lah. Memang kena bola. So apa yang abang boleh nampak bila adik tengok bola tu, abang boleh nampak kegembiraan dia? Ya, dia happy actually. Dia dah sebelum ni dah hampir sebulan lah dah minta untuk adik lah. So dia punya excited untuk datang tu memang tinggi lah. So kita support lah. So adik rasa hari ni siapa menang? Berapa? 2-0. Okey, 2-0 siapa? Siapa skor? Miki berapa? 2-2 Miki ke? Depaula. Satu nama Miki. Depaula skor. So terima kasih. Okey, adik suka Miki kan? Ni Miki akan tengok video ni, bagi ucapan sikit kat Miki. Semoga berjaya. Semoga berjaya kat Miki. Terima kasih sudi datang. Jumpa lagi. Sekarang ini saya bersama dengan penyokong Harimau Melaya ni. Anak-anak muda yang handsome ni, daripada mana bang? Daripada Shah Alam. Shah Alam. Korang macam muda-muda lagi, umur apa umur? Umur kita semua 19. 19, muda guys. Bagus, sokong Harimau Melaya. Okey, nak tanya hari tu kita dah menang 3-1. Yeah. Untuk malam ni prediction apa? Malam ni prediction sebab lawan Bahrain kan? Kuat sikit? Sebab lawan Bahrain, lepas tu dengan momentum sebab menang hari tu. Maybe malam ni boleh kot, 2-0 lah. 2-0, okey. 2-0. Siapa skor?
skor malam ni Safawi Rashid lah. Safawi Rashid lagi. Sekejap lagi kita bagi Dipola. Nak tengok dia skor. Okey bang, saya nak tahu favorite player abang siapa? Favorite player. Favorite player saya. Dipola. Okey, saya cakap Malaysia boleh kita buat orang lain. 1, 2, 3 Malaysia. Boleh. Untuk support tim Harimau Raya, macam mana prediction malam ni? Prediction, dia ada satu benda yang semangat dalam hujan ni lah. Sebab kita orang Melayu, kita satu Malaysia, hujan tak hujan, ini malam kita makan. Ini malam kita makan. Jangan bagi alasan apa-apa lah. Janji, 3 poin kita bawa balik malam ni. Okay, kita tengok berpantin. Thank you, Tok. All the best. Baru sejuk pukul 8, gila. Sejuk gila kita pun dah pakai baju hujan ni. Hujan lebat dari 6.30 sampai sekarang. Kita orang dah sampai 3 kali beli baju hujan. Koyak, beli koyak, beli koyak. Aurunya je koyak. Kita tu tak sure lagi game postpone ke tak, sebab Padang memang teruk guys. Banjir teruk. So sebab orang dah ramai kat sini dekat 60,000 ke. Aku rasa kalau boleh jalan pun Bahrain mesti akan bantah kau-kau kan. Betul. Padang teruk guys. Aku rasa diorang akan tukar main kat Rhino Shah Alam. So untuk korang semua yang mungkin nanti next game nak datang, sediakan baju hujan guys. Serius. Kalau beli sini mahal. Kita support berniaga, tapi beli awal-awal takut hujan. Boleh, korang boleh tengok ya, depan ni semua orang tengah sesak. Tapi ramai yang dah masuk stadium lah, sebab tadi start hujan orang terus masuk stadium. Sekarang ni memang kebasahan lah. Harimau kalau basah dia jadi apa? Harimau basah. So kita tengok macam mana lagi game, sama ada postpone ke delay ke kita tak tahu. Yang penting fans tetap steady. Aku salute orang. Hujan-hujan pun kau tengok kat sana, tak ada baju hujan pun sanggup redah demi support kita punya team Harimau. Tak ada seorang pun fans yang patah balik bila hujan. Semua terus masuk stadium, semangat tetap ada. Dan kita rasa hujan ni mungkin bawa rahmat kat kita. Kita akan menang. Kita akan menang. Okay? Kalau cakap pasal rahmat, tengok muka dia, muka alim sikit. Kalau ni tak boleh lah. Ni tak boleh. Kita balik jauh pun tak boleh lah. So guys, kita jumpa kat dalam. Apa jam game macam ni? Tolong aku stres tengok macam ni lah.
hujan. Guys, kita dah habis game. Kecewa sebenarnya, serius. Kalau bagi aku sangat kecewa lah. Aku hilang suara, kau tahu. Aku hilang suara. Dekat hilang suara. Kita kalah tipis 2-1. Kalau ikut dari segi permainan, ini peluang kita kan. Batin tu, main dalam sekolah. Becak-becak. Mandi-mandi dah semua. Kita orang rendah hujan, lebat gila tadi. Dengan padang pun nantok hujan. Ingat game bolehlah dapat kemenangan hari ni, tapi agak mengecewakan, tapi good game lah. Masih lagi ada peluang. Jangan tak atas stadium. Thank you untuk 63 ribu orang datang. So untuk game lawan Bangladesh, ini peluang yang terakhir kita. Kita kena menangkan lawan Bangladesh. Saya segera intern Zira. Bukan, tak ada. Untuk Turkmenistan, tolong kalahkan Bahrain, itu je. Tolong bagi peluang kat Malaysia, tolong. Thank you untuk vlog kali ni. So kita jumpa untuk game Bangladesh nanti. Kalau siapa nak bagi reaction, nak bagi komen, boleh jumpa aku kat GSC. Kau tunggu je, aku jumpa kat GSC. Kau beratur je, nanti aku panggil lah nanti interview korang. Jangan risau. Dapat stiker, dapat nombor aku. Dapat nombor aku, jangan risau. Untuk awet, mungkin dapat nombor aku. Kau bawa.